الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارزقنا العلم والفهم والعقل والحكمة. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah atas kurnia, ketaatan, kebaikan yang Allah berikan kepada kita pada malam ini. Mudah-mudahan kebaikan yang Allah kurniakan kepada kita pada malam ini di dalam keredaan Allah, di dalam kasih sayang Allah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebelum saya teruskan program kita pada malam ni, saya ingin bacakan satu syair maulid. Jadi tuan-tuan, sempena kita berada dalam bulan Maulid Rasul ini, kita baca syair maulid ini, dan selepas tu kita akan susul dengan selawat lebih kurang dalam 6 kali, dan insya-Allah saya akan teruskan tazkirah ringkas ini bersama tuan-tuan insya-Allah. Sebab nanti lepas Isyak kita akan baca selawat sama-sama. Jadi mudah-mudahan syair yang kita baca ni, syair maulid ini menceritakan tentang siapa Nabi dan tentang apa yang berlaku pada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tuan-tuan besok bila ditanya kepada kita tentang bagaimanakah kasih kalian kepada Sayyidina Rasul, maka kita dapat jawab, ya Rasulullah, setiap sampainya bulan Maulid, bulannya Maulid Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami sentiasa menyebut-nyebut akan kisahmu ya Rasulullah. Pada waktu itu mudah-mudahan kasih kita itu dapat diterima oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. As-subhu bada min tal'atihi wal-laylu daja min wafratihi faqaru sula fadlahu wa'ala ahda subula lidalalatihi kanzul karami maulan ni'ami hadil umami li syari'atihi azkan nasabi a'la al-hasabi kullul arabi fi khidmati
سعتي الشجر نطق الحجر سقى القمر بإشارته جبريل أتى ليلة أسرى ورب دعاه لحضرته نلا الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله صلى الله عليك وسلم يا رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Alhamdulillah, mudah-mudahan apa yang kita buat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala cipta kita, jadikan kita supaya kita menjadi hamba yang baik. Menjadi hamba yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita dizahirkan di dalam dunia dalam keadaan yang penuh dengan kebaikan. Biarlah kita balik besok bertemu dengan Allah dalam hal keadaan yang baik. Jasad kita hanya dinilai, dipandang oleh makhluk di sekeliling itu. Tetapi tempat pandangan Allah adalah hati-hati kita semua. Dan tempat pandangan Allah inilah yang selalu dilupakan oleh kita semua.
kebanyakannya kita sibuk dengan tempat pandangan manusia. Kita kemaskan zahir kita, pakaian kita, tubuh badan kita. Tetapi kita tidak kemaskan hati-hati kita. Nabi nyatakan kepada kita di dalam hadis Bukhari dan Muslim, ala wa inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha jasadu kullu wa iza fasadal jasadu kulluhu ala wa hiyal qalb. Nabi pesan kat kita, Nabi kata, ketahuilah bahawa di dalam setiap jasad itu ada seketul daging. Apabila ia baik, kata Nabi, maka baiklah seluruh jasad. Apabila ia rosak, maka rosaklah seluruh jasad. Ketahuilah, ia adalah hati. Hati ni tuan-tuan, tempat pandangan Tuhan, tempat pandangan Allah. Hatilah tempat iman, hatilah tempat makrifah, hatilah tempat kasih. Maka jangan rosakkan tempat ini. Jika tempat ini rosak, maka iman juga rosak. Bila tempat ini rosak, maka kasih juga rosak. Bila tempat ini rosak, maka makrifah kita juga akan rosak. Bila tempat ini rosak, maka akan rosaklah tempat pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, jika Allah tak pandang kita, tuan-tuan, tidak pandang kita dengan pandangan rahmat, nescaya Allah akan pandang kita dengan pandangan kebenciannya, dengan pandangan kemurkaannya. Maka jika tempat kita cantik dan elok, maka Allah akan pandang kita dengan pandangan kasih sayangnya. Tetapi jika tempat kita, hati kita ini rosak, maka Allah tidak akan memandang kepada hati-hati yang rosak. Sebab itu, tuan-tuan, Al-Quran dan hadis ada menyatakan tentang beberapa sifat-sifat hati yang dipandang oleh Allah. Maka saya pada malam ni, saya muhasabah diri saya. Tuan-tuan muhasabah diri tuan-tuan. Supaya kita dapat akan hati-hati ini. Hati yang dipandang oleh Allah. Kita tak mahu, tuan-tuan, kita tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tidak mahu, kita tidak dipedulikan oleh Allah. Kita tidak mahu, kita ini tidak dapat akan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang disebut oleh Sayyidina Rasul, yang pertama, kita usahakan untuk mendapat al-qalbul bayda, iaitu hati yang putih, hati yang bersih. Sebab itu saya dan tuan-tuan berusahalah untuk kita bersihkan hati kita. Kita bersihkan hati kita daripada segala sifat yang mazmumah. Kita minta dengan Allah supaya Allah cantikkan hati kita dengan sifat yang mahmudah. Allah bersihkan hati kita. Hati yang kotor takkan dapat memandang akan kebaikan. Hati yang kotor tidak akan dapat dihiasi dengan hiasan yang cantik. Tuan-tuan, sesuatu yang kotor dihiaslah dengan perkara yang cantik, dia akan nampak kotor juga. Tetapi perkara yang bersih, benda yang bersih, walaupun tidak dihias dengan hiasan yang mahal, ia akan nampak tetap bersih. Sebab itu, tuan-tuan, bila hati kita ini mula kotor, kita mula berpaling daripada rahmat Allah. Maka carilah, berusahalah untuk kita bersihkan hati kita, tuan-tuan. Buanglah dalam hati kita
berusahalah kita kikiskan hati kita ni. Kita basuh dengan zikrullah. Kita basuh dia dengan taubat. Kita basuh dia dengan salawat. Mudah-mudahan hati kita bersinar. Hati kita bercahaya, tuan-tuan. Maka bila hati ini bercahaya, putih, bersih, satu hari dia terkena kotoran. Baju yang putih, tuan-tuan, jika terkena benda kotor, kita akan cepat terasa. Sebab itu bila hati yang bersih, hati yang putih, bila diri kita ini berbuat kejahatan dan kemaksiatan, ketika itu kita akan cepat rasa bersalah dengan Allah. Kita mula cepat rasa menyesal dengan Allah. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Dalam bulan ini, berapa kalikah kita sujud bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Saya tak mungkin tak buat salah sebulan, tuan-tuan. Saya tak mungkin tak buat salah dalam setahun. Tetapi persoalannya, berapa kalikah kita sujud kepada Allah? Kita mengaku kesalahan kita. Kita terasa yang kita ni bersalah dengan Allah. Ya Allah, aku hamba yang banyak buat salah kepada Engkau, ya Arhamar Rahim. Jika pandangan mata hati ni, tuan-tuan, kotor, bagaimana pandangan zahir ini boleh bersih? Satu saja, tuan-tuan. Kalau pandangan mata kita kotor, layakkah mata kita ini, tuan-tuan, besok dapat memandang wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau pandangan mata yang zahir kita ini kotor, tuan-tuan, pandangan mata kita ini pandangan mata yang selalu melihat akan kejahatan, Allah izin tak untuk kita melihat akan wajah yang bersih itu, iaitu wajah Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hati yang kotor, layakkah hati ini untuk menerima perkara-perkara yang bersih daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang keduanya, tuan-tuan, kita berusahalah untuk mendapat hati yang disebut oleh Allah qulub mutmainnah, hati yang tenang, yang Allah nyatakan alladzina amanu wa tatma'unna qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Kita carilah, tuan-tuan, hati yang sentiasa tenang. Kenapa kita perlu cari hati yang tenang? Kerana orang mukmin ini sentiasa diberikan sakinah oleh Allah. Kenapa, tuan-tuan, orang mukmin dikurniakan sakinah? Kerana tempat orang mukmin besok adalah di jannah Allah. Maka sifat ahli syurga ni tenang, tuan-tuan. Dan kita sifat di dalam dunia ini menentukan akan kehidupan kita di akhirat. Sebab itu, ahli syurga, tuan-tuan, dia tak gelisah. Dia tak seperti ahli neraka. Ahli neraka, tuan-tuan, hidup dia sentiasa gelisah. Hidup dia sentiasa berfikir macam mana nak keluar daripada kesengsaraan dan kesusahan. Tetapi ahli syurga sentiasa tenang dan terus tenang dalam hidup dia. Bagaimana ingin tenang? Allah didik kita dalam Al-Quran. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Kita sentiasalah ingat Allah. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan, kita marilah belajar supaya kita tak lupakan Allah. Janganlah sekali-kali kita melupakan Allah. Selalu, saya sendiri pun saya faham dulu, tuan-tuan, berzikir maksudnya dengan lafaz zikir. Tetapi kata ulama, hakikat zikir itu adalah mengekalkan ingat. Makna zikir itu ingat.
lafaz zikir, lafaz ingat ini bermacam-macam lafaz. Tetapi biarlah kita mengekalkan ingat kepada Allah. Sebab itu tuan-tuan, kadang-kala kita rasa nak melafazkan zikir itu panjang. Kita nak sebut subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, panjang ya Allah. Kita nak sebut la ilaha illallah, panjangnya ya Allah. Kita nak baca selawat Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, panjangnya ya Allah. Sekurang-kurangnya tuan-tuan, kita ingatlah Allah dengan asma yang pendek, iaitu dengan asma Allah. Apa salahnya tuan-tuan? Saya dan tuan-tuan belajar daripada sekarang sampailah kita nak dimatikan oleh Allah. Kita selalulah sebut ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apapun keadaan kita, kita naik motor, kita sebutlah ya Allah. Kita masuk rumah, kita sebutlah ya Allah. Sambil kita berniaga dan bekerja, mulut kita sentiasa menyebut ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tuan-tuan, seorang hamba yang mulutnya sentiasa memanggil nama Allah, ya Allah, wahai Allah, ya Allah. Tuan-tuan, ketika mulut tuan-tuan tak melupakan nama ini, ketika saya dan tuan-tuan sentiasa memanggil-manggil nama ini, pasti ketika kita sedang kesusahan, cepat datangnya pertolongan daripada Allah. Kerana orang yang tidak melupakan Allah, sekali-kali Allah tidak akan melupakan hamba-Nya. Ketika kita sehat, kita selalu panggil nama Dia. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tatkala kita diuji oleh Allah dalam keadaan yang sakit, kita akan tenang, tuan-tuan. Kenapa? Sebab masa kita sihat, kita tak lupakan Allah. Masa kita sakit, Allah akan sembuhkan kita. Kerana yang menyembuhkan penyakit kita adalah Allah. Ketika itu, sakit dan sihat, kita tak pernah lupa Dia. Dan jika ketika kita sakit itu, kita ditakdirkan bertemu dengan Allah, kita akan rasa seronok untuk bertemu dengan Allah. Kenapa tuan-tuan? Kerana Allah lah kekasih kita. Kerana Allah lah kekasih kita. Seseorang yang mengasihi akan Allah, maka mulutnya dia tidak akan pernah lengkang menyebut nama kekasihnya. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita sayang seseorang, kita sentiasa akan sebut nama seseorang. Jika kita sayang Allah, kita sayang Allah, kita kasih Allah, kita sentiasa akan sebut namanya. Kita tak mampu nak sebut nama yang panjang, tuan-tuan. Memadalah kalau kita dapat sebut nama yang pendek. Mudah-mudahan Allah tidak melupakan kita dalam semua keadaan dan masa. Masa senang kita, masa susah kita, masa lapang kita, masa sempit kita, masa sakit kita, masa sihat kita, Allah tak lupakan kita. Yang ketiga, tuan-tuan, iaitu saya dan tuan-tuan berusahalah mencari hati yang disebut oleh Allah qalbun salim, hati yang sejahtera. Di dalam tafsir menjelaskan kepada kita, tuan-tuan, hati yang sejahtera, hati yang tak pernah menyekutukan Allah dalam akidah, dalam amalan. Orang yang qalbun salim ini, tuan-tuan,
yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Saat besok di yaumul akhirah tidak ada manfaat harta dan anak pinak melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Hati yang tak pernah menduakan Allah. Cintanya tak pernah menduakan Allah. Kasihnya tidak pernah menduakan Allah. Dia melakukan ibadat kerana dia sayangkan Allah. Dia kasihkan Allah. Sebab itu tuan-tuan, besok di akhirat kita akan selamat. Kerana kita akan bertemu dengan kekasih kita, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya selalu bercakap dengan diri saya, tuan-tuan, tentang kasih dan sayang Allah. Saya tak mampu nak balas kasih sayang Allah. Tak tahulah tuan-tuan, saya tak mampu untuk membalas semua nikmat yang Allah berikan kepada saya daripada saya lahir sehinggalah sekarang. Bagaimana kita nak balas, tuan-tuan? Nikmat Allah ini terlalu banyak. Kita hanya mampu sedaya upaya kita sebagai seorang hamba yang lemah. Kita nak balas nikmat mata ni saja, tuan-tuan, kita tak mampu. Ibadah kita sedikit. Zikir kita sedikit. Kita tak mampu untuk berselawat, bertahlil. Saya mengaku, tuan-tuan, saya tak banyak sembahyang sunat. Bukan seperti orang alim yang lain, ulama-ulama yang lain. Kita tak mampu berjaga malam, beribadah ratusan rakaat, puluhan rakaat. Kita hanya mampu tidur pada waktu malam. Kita hanya mampu berada di atas katil-katil kita yang empuk, tuan-tuan. Tapi Allah sayang kita. Allah tetap sayang kita. Allah tetap kasihan kita. Sebab kejujuran kita. Sebab keikhlasan kita. Inilah yang dipandang oleh Allah. Kerana kita ikhlas dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi tuan-tuan, jangan kita redha dengan apa yang telah kita buat. Walaupun kita lemah, tapi kita berusahalah. Saya dan tuan-tuan berusahalah untuk menggapai kasih sayang Allah ini, tuan-tuan. Cubalah saya berusaha dan tuan-tuan berusaha untuk merasai kasih dan sayang Allah. Tuan-tuan, apa yang Nabi buat pada kita bukan sekadar Nabi kasih saja pada kita. Tetapi Nabi mengasihi Allah lebih daripada segala-galanya. Ini kenyataan, tuan-tuan, ketika hendak wafatnya Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila malaikat berkata kepada Sayyidina Rasul, mahukah aku meminta kepada Allah untuk menangguhkan akan kewafatanmu? Apa kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dalam hatinya kita selalu dengar Nabi sayangkan umatnya. Nabi sayangkan umatnya. Nabi sayangkan umatnya. Tetapi apabila hampir tibanya, tuan-tuan, saat kewafatan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjawab, ketika malaikat ingin meminta kepada Allah untuk lanjutkan dan panjangkan umur Sayyidina Rasul, Nabi kata apa? Jangan. Jangan kau minta aku dipanjangkan umur kepada Allah. Kerana, kata Nabi, aku terlalu rindu untuk bertemu dengan kekasihku, dengan Tuhanku yang maha tinggi. Inilah yang dirasakan oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, bilakah kita pernah rasa kasih kita dengan Allah? Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, hari bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Bulan bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Tahun bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah? Waktu bilakah kita pernah rasa kasih kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Bagaimana yang dirasai oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat ingin diminta untuk panjangkan umurnya? Nabi kata jangan.
kerana aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi, kata Nabi. Tuan-tuan, bilakah rasa itu pernah kita rasa? Bilakah perasaan itu pernah lalu di dalam hati kita? Ataupun seumur hidup kita, kita tak pernah merasai akan perasaan itu. Tuan-tuan, kalau kita tak pernah merasai perasaan itu, siapakah kita pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalau kita tidak pernah merasai akan perasaan kasih itu, siapakah kita pada pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala? Itulah tuan-tuan yang perlu saya fikirkan dalam hidup ini. Jika tak ada kasih sayang Allah, siapa kita, tuan-tuan? Bagaimana hidup kita di akhirat besok? Di dunia tak lama, saya selalu cakap dengan diri saya dan keluarga saya, hidup dalam dunia ini sementara, di sana selama-lama. Maka kita bersiaplah untuk kehidupan yang selama-lama. Jangan di sana kita apabila hadir di yaumul akhirah, di negeri akhirat, Allah tak mau memandang wajah kita. Kita takut sampai di sana Sayyidina Rasul tidak mahu memandang wajah kita. Sebab itu kita cubalah tuan-tuan berusaha untuk mencari hati yang sejahtera ini. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu berusahalah kita mencari hati yang sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu Allah nyatakan kepada kita, man khasyar rahman bil ghaib wa jaa biqalbin munib. Apa yang disebutkan oleh Allah, iaitu orang yang takut kepada Allah, orang yang takut kepada Tuhan yang maha pemurah, sedang dia tidak kelihatan olehnya, dan dia datang dengan hati yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, besok dalam dunia tiada siapa di antara kita pernah melihat wajah Allah. Tetapi kata Abu Lais As-Samarqand, Abu Lais As-Samarqand berkata, hari raya orang mukmin itu, kata Abu Lais As-Samarqand, yang pertama, iaitu bila dia dapat mati husnul khatimah. Kedua, kata Abu Lais As-Samarqand, yang dikatakan hari raya orang mukmin itu apabila ia lepas daripada azab kubur. Ketiga, apabila dia diperolehi akan bighairi hisab. Kata Abu Lais As-Samarqand. Yang keempat, apabila ia dapat melepasi titian sirat, maka inilah hari raya orang mukmin. Dan yang kelima, apabila ia dapat masuk ke dalam syurga Allah. Dan sebesar-besar hari raya orang mukmin, kata Abu Lais As-Samarqand, iaitu apabila seorang hamba itu dapat menatap akan wajah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah sebenar-benar hari raya, kata Abu Lais As-Samarqand. Tetapi kita perlu ingat, apabila kita ini berdosa dengan Allah, maka kita tidak akan layak untuk duduk dalam syurga Allah. Maka datanglah kepada Allah dengan hati yang bertaubat kepada Allah. Sebab itu Allah nyatakan kepada kita dalam hadis qudsi, walaupun sebanyak mana dosa kita, tuan-tuan, seluas mana dosa kita, seluas lautan dan sebesar gunung sekalipun, kita datang kepada Allah. Kita minta ampun dengan Allah. Kita merayu dengan Allah. Kita minta belas kasihan Allah. Jangan risau, tuan-tuan. Allah dah janji kepada kita, la ubali. Aku tidak peduli. Aku akan ampunkan dosa. Aku akan mampunkan dosa kamu, kata Allah. Walaupun dosa kita seluas lautan, sebesar gunung sekalipun.
Tuan-tuan, Iblis ini meninggalkan satu sujud saja. Dia telah dimurkai oleh Allah. Sekali saja, tuan-tuan. Saya dan tuan-tuan bertanyalah kepada diri masing-masing. Dalam hidup kita, kita tinggalkan sekali sujud atau beribu-ribu kali sujud telah kita tinggalkan. Dalam hidup kita, berapa kalikah kita telah meninggalkan sujud kepada Allah? Iblis, sekali saja, tuan-tuan, dia meninggalkan sujud kepada Allah. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Saya kena lihat diri saya. Zaman muda saya dulu, berapa kalikah saya telah meninggalkan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau bukan sekali, kalau puluhan kali, kalau ratusan kali, kalau ribuan rakaat, ribuan kali saya meninggalkan sujud kepada Allah, apakah saya tidak dimurkai oleh Allah? Jika iblis yang hanya tinggal sekali sujud dimurkai oleh Allah, apakah kita yang telah meninggalkan sujud dengan Allah berpuluh-puluh dan beratus-ratus kali, kita tidak dimurkai oleh Allah? Tetapi kita kena ingat, rahmat Allah mendahului akan kemurkaannya. Allah minta kita mengaku saja di hadapan Allah dan kembali kepada Allah. Kita mengakulah dengan Allah sebelum Allah jemput kita, tuan-tuan. Mati ni, saya selalu cakap, mati ni mengejut. Mati ni tak ada isyarat. Mati ni tak ada tanda, tuan-tuan. Tiba-tiba je kita sakit. Tiba-tiba je Allah boleh panggil kita dan balik menemui Allah. Tetapi kalau kita balik dalam keadaan yang kita sombong dan kita tak mahu mengaku kesilapan kita, kita rasa kita orang hebat, mahu ke Allah tengok kita dan Allah pandang kita di yaumul akhirah? Mata kita yang selalu buat maksiat, layak ke mata kita nak tengok wajah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, beginilah ukurannya. Dalam dunia lagi, mata kita, mata hati kita, mata roh kita tak dibenarkan untuk melihat wajah Rasul. Dalam dunia lagi, tuan-tuan, kerana hati yang kotor, kita masih lagi belum dapat melihat wajah Nabi kita di dalam mimpi. Dalam dunia lagi, mata hati kita ditutup oleh Allah untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana besok dekat akhirat, tuan-tuan? Bolehkah mata ini yang berbuat maksiat, mata ini yang melihat kejahatan, mata ini yang berbuat maksiat, mata ini layak untuk melihat akan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tuan-tuan, mungkin kita rasa kita tak salah. Saya tengok diri saya dan tuan-tuan tengok diri tuan-tuan. Apa kesalahan kita? Tuan-tuan, rasa baik itu dosa, tuan-tuan. Nama dia ujub. Kita dah buang dulu. Dah buang atau belum sifat rasa baik ni? Ada tanda dia, tuan-tuan. Sombong ni dosa, tuan-tuan. Bila kita menerima nasihat, kita terima tak? Guru saya selalu cakap dengan saya masa dia hidup. Tuan-tuan mungkin beruntung, guru tuan-tuan masih ada di keliling tuan-tuan. Saya, kesemua guru saya telah bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hari saya pernah bertanya dengan guru saya. Saya tanya, bila dia baca tentang hadis sombong, dia baca tentang hadis sombong, tidak akan masuk syurga sekali-kali orang yang dalam hatinya ada sombong. Saya tanya, guru, macam mana nak tahu kita sombong? Dia cakap, bila engkau dengar kebenaran,
engkau menerima kebenaran. Hati engkau tak rasa apa-apa pun. Hati engkau buat tak peduli, dia kata. Hati engkau tak terusik pun. Ingatlah, tanda orang sombong itu mengakibatkan hatinya semakin keras dengan Allah. Jika perasaan itu kita lalui, tuan-tuan, saya dan tuan-tuan lalu, kita waspada, sebab akibatnya adalah di akhirat. Akibatnya bukan dalam dunia. Orang yang sombong masih boleh makan. Orang yang sombong masih boleh berjalan. Orang yang sombong masih boleh cari duit, tuan-tuan. Tetapi di sana, orang yang sombong tak akan dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang kita paling takut. Orang yang sombong tak akan dapat syafaat daripada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang kita takut. Itulah yang paling kita risaukan. Keadaan kehidupan kita besok di akhirat. Saya tak kuat, tuan-tuan. Saya lemah. Saya tak mau. Apabila sampai di negeri akhirat, kita juga tak kuat. Kita lemah. Kita tak mampu menghadapi akan azab Allah. Azab Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, antara yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, yaitu hati yang sentiasa gemetar dengan Allah. Allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum was-sabirina 'ala ma asabahum wal muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfikun. Hati yang dipandang oleh Allah, hati yang sentiasa berhubung dengan Allah, adalah hati yang sentiasa rasa gemetar dengan Allah. Pada ayat yang lain, Allah nyatakan kepada kita, tanda orang yang mukmin itu, apabila disebut nama Allah, hati kita rasa takut, hati kita rasa gementar dengan nama Allah itu, dengan asma Allah itu. Tuan-tuan, saya uji diri saya, tuan-tuan uji diri tuan-tuan. Malam ni sama-sama kita bangun. Bangun tengah malam, kita duduk sorang-sorang. Cubalah kita sebut nama Allah. Apa yang kita rasa dalam hati kita? Saya bangun tengah malam, tuan-tuan bangun tengah malam. Kita sebut nama Allah. Tak kisahlah, tuan-tuan nak sebut Ya Allah ke? Tuan-tuan nak sebut Ya Rahman. Cubalah tuan-tuan. Sebab kita takut ketika kita dengar nama Allah, hati kita tak terusik apa-apa pun. Ketika kita sebut nama Allah, hati kita tak terasa apa-apa pun. Ketika kita dengar akan kalam Allah, hati kita tak rasa apa-apa pun. Tuan-tuan, Sayyidina Umar, dia masuk Islam sebab dengar Quran. Kita dengar Quran, apa yang terjadi dalam hati kita? Sayyidina Umar masuk Islam bila dia dengar surah Taha. Tuan-tuan, saya dan tuan-tuan sama-samalah. Saya bukan orang baik, tuan-tuan. Saya bukan ustaz. Saya bukan tuan guru. Saya bukan baba, tuan-tuan. Saya bukan siapa-siapa. Saya bukan siapa-siapa, tuan-tuan. Saya hanya pengemis rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya orang jahat, tuan-tuan. Saya bukan orang baik. Tapi saya berharap agar dijadikan dan dipilih oleh Allah jadi orang baik. Cubalah saya dan tuan-tuan berusaha. Berusaha untuk dapat hati yang gemetar dengan Allah. Sampai tengah malam, kita cubalah panggil dia. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Bagaimana yang terjadi dalam hidup itu. Atau kita panggil dengan asma yang lain. Kita suka asma apa, tuan-tuan? Kita suka dengan nama apa? Kita suka dengan nama yang lain. Sebab hati kita keras. Kita panggil lah, tuan-tuan. Ya Latif.
Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Tengah malam kita sebut, wahai zat yang bersifat dengan yang maha lembut, maha lemah lembut. Terusik tak hati kita? Kita tengok, kita uji diri kita masing-masing. Alah tuan-tuan, tak lama pun. Tak lama semua orang akan baliklah jumpa dengan Allah. Tapi kalau kita jumpa dengan Allah, hal keadaan hati kita tak pernah rasa takut dengan Allah. Sebab itu Allah sebutkan kepada kita di antara hati yang dipandang oleh Allah adalah hati yang takut dengan Allah Subhanahu wa taala. Hati yang sentiasa rasa khauf, rasa khasyah. Takut apa tuan-tuan? Satu je. Kita takut besok Allah tak terima kita. Kita takut besok kita balik, Allah tak terima kita. Allah tak terima kita sebagai hamba-Nya yang mukmin. Sebab dalam dunia ni kita banyak salah dengan Allah. Allah sebut tentang dalam surah Al-Kahfi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Itu hamba Allah ni tuan-tuan, ada sifat yang disebutkan kepada kita oleh ulama. Antaranya, dia sentiasa takut jika dia lupa Allah. Kedua, dia sentiasa rasa bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada dia. Dengan nikmat yang Allah beri kepada dia, tanda orang syukur ni, dia takut untuk buat jahat. Tuan-tuan, sebenarnya kita buat jahat ini dengan nikmat Allah. Kita buat jahat ni sebenarnya dengan nikmat dia. Kita buat maksiat dengan nikmat dia. Kita guna nikmat Allah untuk buat jahat. Tuan-tuan, takkan tak ada rasa malu dalam hati kita langsung. Takkan sikit pun tuan-tuan tak ada rasa malu dengan Allah. Kita buka aib orang dengan nikmat mulut yang Allah bagi. Kita dengar maksiat dengan nikmat telinga yang Allah bagi. Kita memandang perkara kemaksiatan dengan nikmat mata yang Allah bagi. Kita lawan Allah balik dengan nikmat yang Allah bagi. Bolehkah kita jadi orang yang syukur dengan Allah? Sebab itu tuan-tuan, yang paling kita takut apabila kita balik besok, Allah tak terima kita. Tuan-tuan, kita rasa seronok bila kita dah semayang. Tapi kita lupa ke tuan-tuan, ada dalam Al-Quran Allah sebut, ada neraka untuk orang semayang. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wail bagi orang semayang. Orang yang melewat-lewatkan semayang. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Tak pernah ke kita lewatkan semayang? Tuan-tuan, bersediakah kita untuk masuk neraka wail? Kita semayang. Tapi Allah siapkan satu neraka untuk orang yang salat ini. Ini Allah sebut dalam Al-Quran. Tak pernahkah kita rasa bersalah kerana kita lewatkan salat sehingga pernah sampai kepada akhir waktu kita tak salat lagi tuan-tuan?
Semua atas sebab urusan dunia, bukan sebab urusan akhirat. Tuan-tuan, apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu berusahalah mencari hati yang sentiasa terikat dengan Allah. Dipanggil al-qalbul marbutah. Hati yang sentiasa berabitah dengan Allah Subhanahu wa taala, berhubung, bersambung dengan Allah. Kalau kita lihat apa yang diajar oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak ada satu pekerjaan dan amalan dalam Islam ni tak ada doa. Kenapa Nabi ajar begitu, tuan-tuan? Masuk masjid, keluar masjid, masuk rumah, keluar rumah, apa-apa pekerjaan pun dalam Islam ada doa. Sebenarnya yang Nabi nak ajar doa ke tuan-tuan? Bukan. Yang Nabi nak ajar kita, jangan lupa Allah. Kita berjalan, tak lupa Allah. Kita naik kenderaan, tak lupa Allah. Kita memasak, tak lupa Allah. Kita pakai baju, tak lupa Allah. Kita tengok cermin, tak lupa Allah. Semuanya. Kita masuk tandas, tak lupa Allah. Sebab semuanya ada doa. Sebab itu Allah nyatakan dalam Al-Quran, فَإِذَا قُدِيَتِ الصَّلَاةِ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Kalau nak berjaya, jadilah orang yang tak lupakan Allah. Orang yang sentiasa ingat Allah. Hatinya sentiasa terikat dengan Allah. Tak lupa Allah. Dia buat apa pun tak lupa Allah. Sehingga kan tuan-tuan, kita dapat jadi orang yang kita boleh menyatakan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan, ya Allah, apa yang kau takdirkan tak ada yang tak benar. Tak ada yang sia-sia. Selalu cakap dengan diri saya. Kadang-kadang kita sihat, kadang-kadang kita sakit. Kenapa Allah bagi kita sakit? Sebab Allah nak hapuskan kesilapan kita. Allah nak hapuskan dosa kita. Kerana kita sampai tak tahu apa dosa aku buat. Kerana apa, tuan-tuan? Sebab kita rasa kita baik. Kita rasa kita bagus. Sampai kita tak tahu apa dosa aku buat. Sebenarnya, perkara itulah yang dirasai oleh iblis sebelum ia dilaknat. Dia sentiasa diri dia bagus. Nabi ajar kita supaya kita sentiasa muhasabah diri kita. Sampai Allah nyatakan kepada kita, Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Dan apa lagi yang disebut oleh Allah? Kita berusahalah, tuan-tuan. Kita cari hati yang disebut oleh Allah, hati yang sentiasa tunduk dengan Allah, hati yang sentiasa sujud dengan Allah. Kita patuh dengan Allah, tuan-tuan. Kita taat dengan Allah. Ini Allah sebut dalam surah Al-Hajj ayat 54. Kita sentiasa tunduk dengan Allah. Jangan kita lawan Allah. Saya azamlah, tuan-tuan, mulai malam ni, dan tuan-tuan azamlah, ya Allah, berilah aku kekuatan supaya aku sentiasa tunduk dengan perintah Engkau. Jadilah aku, ya Allah, hamba yang tak nak melawan Engkau, ya Arhamar Rahimin. Kita semayang, tuan-tuan, kita puasa, kita zakat, tapi masih lagi kita buat maksiat, sombong, ujub, mengumpat, memaki dan sebagainya, pemarah. Ini semua perkara yang berdosa, tuan-tuan. Perkara yang tak dibenarkan oleh Allah. Perkara yang dilarang oleh Allah. Tapi kita tak perasan dosa-dosa ni. Dosa-dosa, riak dan sebagainya. Kita tak perasan.
Kita datang kepada Allah solat dalam keadaan hamba yang sombong dengan Allah. Macam mana kita nak dapat seperti ini yang Allah sebut dalam surah Al-Mu'minun. Orang mukmin yang berjaya, dia semayang dalam keadaan yang khusyuk. Kita gagal sampai sekarang tuan-tuan, kerana kita tak pernah rasa khusyuk dalam salat. Kita bukan orang yang berjaya tuan-tuan. Kita masih lagi orang yang gagal. Allah sebut, orang mukmin yang berjaya, mereka ini salat dalam keadaan yang khusyuk. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Bila kita rasa khusyuk dalam salat? Saya gagal. Saya tak tahu tuan-tuan. Mungkin tuan-tuan telah dianugerahkan khusyuk. Saya gagal. Saya tak boleh bangun malam setiap malam. Mungkin tuan-tuan orang yang setiap malam bangun malam, sujud dengan Allah, bertahajud kepada Allah. Fatahajjat bihi nafilatan lak. Asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saya masih gagal sampai sekarang tuan-tuan. Saya masih tak mampu lagi. Kita masih terus menangis, minta dengan Allah. Sampai waktu subuh. Kita tuan-tuan tengok jam, ya Allah dah masuk subuh. Aku tak dapat sembahyang malam. Kadang-kadang kita bangun pukul 4 pagi. Kita tidur balik tuan-tuan. Kita tak mampu nak angkat takbir. Badan kita sihat. Kita kuat. Kita bertanya dengan diri kita. Ya Allah, kenapa aku tak mampu angkat takbir? Kenapa aku tak mampu nak angkat tangan aku untuk salat tahajud? Kenapa ya Allah? Kita tanya dengan diri kita. Tuan-tuan, bukan sehari tuan-tuan, dah puluhan tahun kita macam ni. Bukan sebulan, dah puluhan tahun kita masih tak mampu angkat tangan kita untuk sujud dengan Allah pada 2/3 malam. Walaupun Allah janji dengan kita satu janji yang besar. Dalam hadis qudsi Allah janjikan kepada kita, waktu 2/3 malam tu, siapa yang datang minta ampun, siapa yang meminta ampun, maka Allah ampunkan. Siapa yang ada hajat, minta dengan Allah, Allah kabulkan. Tuan-tuan, walaupun peruntukan yang besar diberikan kepada kita, tapi seolah-olah kita tak mahu. Kita tak pedulikan peruntukan itu. Lalu saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, apakah selama ini kita tak sedar yang kita dalam kesombongan? Kita sombong dengan rahmat Allah. Setiap malam, Allah peruntukkan kepada kita waktu itu. Tetapi kita tak pernah pun rasa menyesal. Kita susah hati, kita gelisah. Kita rasa gagalnya aku dalam hidup ini. Di dunia orang nilai duit kita tuan-tuan. Orang nilai kereta kita, orang nilai rumah kita. Tetapi di akhirat, orang tak nilai itu semua. Orang tak tengok itu semua. Yang orang tengok adalah ketakwaan kita kepada Allah. Sujud kita dengan Allah. Tunduk kita dengan Allah. Kalau kita bongkak tempat kita dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, na'udzubillahi min zalik. Dan yang terakhir tuan-tuan, hati yang disebut oleh Allah adalah hati yang jinak dengan Allah. Tuan-tuan boleh tengok dalam surah Al-Anfal ayat 63. Carilah tuan-tuan, berusaha minta dengan Allah agar kita sentiasa berjinak-jinak dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berkasih-kasih dengan Allah. Kita bersuka-suka dengan Allah. Kita selalu dekat dengan Allah. Tuan-tuan, saya selalu tanya diri saya, dalam satu hari, satu malam, berapa kali kita sebut nama dia? Kalau tak ada semayang lah tuan-tuan. Jika semayang 5 waktu ni tak wajib, berapa kali kita sebut nama dia? Jikalah 5 waktu ni tak wajib tuan-tuan, berapa kali kita sebut nama dia? Dalam satu hari, satu malam. Kita bersyukur sebab ada salat 5 waktu.
maka dalam kita lalai-lalai, kita dapat sebut nama dia. Kita dapat mengucapkan Allahu Akbar. Kita dapat baca Fatihah. Kita dapat baca surah. Kita dapat baca tasbih. Kita dapat baca istighfar. Kita dapat baca selawat dengan adanya salat. Sebab itu yang Nabi nyatakan kepada kita, as-salatu imaduddin, faman aqamaha aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sempena bulan Maulid ini, tuan-tuan, saya berharap dengan Allah, mulai pada malam ini, tuan-tuan, kita berazamlah, banyakkanlah selawat kita pada Nabi. Amalan selawat ini, tuan-tuan, Nabi janji kat kita, satu selawat kita dapat 10 rahmat. Janganlah banyak-banyak, tuan-tuan. Kalau mulai malam ni, kita dapat baca 10 kali cukup. Kalau sebulan dah 300, tuan-tuan. Kalau 10 bulan, kalau 12 bulan, kita kali dengan 10. Kalau sebulan dah ada 300, kita kali dengan 10, tuan-tuan, telah ada 3,000 rahmat untuk kita. Allah tahu kita orang malas. Tapi jangan kita ikutkan malas tu. Jangan kita ikutkan sangat malas tu. Nanti kita rugi, tuan-tuan. Apa salahnya bulan Maulid ini, dan teruskan sampai bila-bila. Sehari 10 je. Kita selawatlah dengan Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Setiap hari 10. Allah kurniakan kepada kita 10 kali 10, 100 rahmat. Rahmat ni, tuan-tuan, kita tak tahu. Mungkin rahmat ini dengan jalan Allah selamatkan kita dari kecelakaan. Saya amat berharap bulan ni bulan hujan. Apa yang kita nak sangat, tuan-tuan? Kita nak selamat supaya kita tak dikurniakan balak banjir. Apa salahnya? Siapa yang boleh tahan air naik, tuan-tuan? Siapa yang boleh turunkan air? Allah tunjukkan kepada kita, air dapat musnahkan bangunan. Habis ternakan, habis perniagaan, habis barang-barang. Kalau tak ada rahmat, kita ada apa, tuan-tuan? Kita cuma boleh lari dari atas bukit. Tapi ingat, pernah terjadi satu peristiwa. Walaupun lari di atas bukit sekalipun, maka kita dimusnahkan oleh Allah. Iaitu zaman Nabi Allah Nuh AS. Sebab itu, tuan-tuan, kita jangan sombong dan mungkar. Mulalah pada hari ini, jangan banyak. 10 saja, tuan-tuan. Selawat kita. Tak payah panjang pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala
آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. 10 cukup. Tuan-tuan, ketika kita ucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad, cubalah tuan-tuan bayangkan Nabi senyum mendengar suara-suara gitu. Nabi seronok mendengar suara-suara gitu. Bukan apa tuan-tuan, saya kadang-kadang bila baca selawat, kadang-kadang kita terbayang macam kita duduk depan maqam Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan apa, kadang-kadang kita sedih tuan-tuan. Sedih. Kita baca selawat, Nabi sayang kita, dan kita kata kita sayang Nabi, tapi kita tak mampu baca selawat. Nabi nak percaya cakap kita. Yang kadang-kadang, yalah, saya, kadang-kadang sedih tu sebab apa? Kadang-kadang kita baca selawat ni, kadang-kadang macam kita terasa kita duduk depan makam Nabi. Macam mana keadaan dia tuan-tuan? Kita ramai-ramai baca selawat, duduk depan makam Nabi. Kita nak buat macam tu tak boleh. Sebab kat sana kan tak bagi kan tuan-tuan? Kat sana dekat Madinah kan tak boleh. Kita dapat bayangkan aja tuan-tuan. Kita kat sana nak buat ramai-ramai macam tu, depan makam Nabi kita baca selawat, tak boleh, dilarang. Tapi kita cuba dapat bayangkan aja. Kita baca selawat seolah-olah kita ada di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah Rasulullah hari ini hidup kan tuan-tuan. Kalaulah Nabi hidup hari ini tuan-tuan, seronoknya dia dengar suara kita semua. Jikalau Nabi hidup pada hari ini dan saat ini, dia dengar kita baca selawat, Nabi seronok tuan-tuan. Dia dengar kita alunkan selawat, Nabi seronok tuan-tuan. Suka sangat. Bolehlah kita bayangkan keseronokan Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita tak dapat ikut semua pun. Sunnah Nabi, sekurang-kurangnya kita buatlah Nabi seronok. Dan insya-Allah, seperti yang disebut oleh Tuan Pengurusi tadi, lepas ini kita akan baca selawat. Kita bacalah sama-sama insya-Allah. Mudah-mudahan suara kita didengar oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, dengarkanlah suara-suara kami yang sedang bermunajat ini, Ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan maafkan kesalahan kami. Ya Allah, kurniakanlah atas kami, Ya Allah, akan hati-hati yang kau sebut di dalam Al-Quran, Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikan kami orang baik, Ya Allah. Jadikan isteri kami orang baik. Jadikan anak-anak kami orang baik. Jadikan keturunan kami orang baik. Jadikan sahabat-sahabat di sekeliling kami orang baik. Ya Allah, jadikan kami mengasihi sekalian orang mukmin di sekeliling kami. Dan sekalian orang mukmin di sekeliling kami mengasihi kami, Ya Allah. Seperti mana yang telah dibuat oleh junjungan kasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa mengasihi umatnya. Ya Allah, sempena bulan Maulid yang penuh dengan kemuliaan dan keberkahan ini, Ya Allah, kami mohon kehadrah-Mu, kurniakan atas kami syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kurniakan kami syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kurniakan syafaat Nabi atas kami. Kurniakan syafaat Nabi atas isteri kami. Kurniakanlah syafaat Nabi atas anak-anak kami. Kurniakanlah syafaat Nabi atas menantu kami.
Kurniakan syafaat Nabi atas cucu kami, ya Allah, dan keturunan kami. Ya Allah, masukkan kami dan kurniakan atas kami jannah-Mu. Ya Allah, mudahkan kami urusan kami di padang mahsyar kelak, ya Allah. Ringankanlah hisab kami, ya Allah. Lepaskan kami akan titian siratal mustaqim, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.